Pasukan bersiap kumpul. Mulai. Bereskan. Beres. Selesai. Siap. Let. Hormat. Let. Tegak. Let. Parade. Istirahat di tempat. Let. Siap. Let. Istirahat di tempat. Let. Parade. Periksa kerapian. Mulai. Selesai. Siap. Let. Setengah. Lengan, lengan kanan, lengan, tegak, lengan, lengan kiri, lengan. Tegak, lengan, hitung, mulai, satu, dua, tiga, empat, hadap, kanan, lengan. Lencang ke depan. Gret. Tegak. Gret. Buka barisan. Jalan. Balik kanan. Jalan di tempat. Gret. Balik kanan nanti. Gret. Tutup barisan. Hadap sarang kiri. Gret. Empat langkah ke kiri. Jalan. Tiga langkah ke kanan. Jalan. Empat langkah ke belakang. Jalan. Tiga langkah ke depan. Jalan. Hadap sarang kanan. Gret. Langkah tegap maju. Jalan. Jalan di depan. Gret. Henti. Gret. Langkah perlahan maju. Jalan. Henti. Gret. Balik kanan. Gret. Lari maju. Jalan. Henti. Gret. Balik kanan. Gret. Maju. Jalan. Ganti langkah. Belok kanan. Jalan. Tiap, tiap panjat. Dua kali belok kiri. Jalan. Belok kiri. Jalan. Langkah tegap. Jalan. Melintang kiri maju. Jalan. Maju. Jalan.
Panjat. Dua kali belok kanan. Haluan kiri. Tegak, bubar, jelek.